الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wa halun uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita meneruskan kuliah kita pada malam ini sambungan surah an-najmi dalam sesi yang pertama baru ni surah kita dah bincangkan dalam ayat 1 hingga ayat yang ke-18 iaitu mukadimah dalam surah an-najmi sabit tentang tentang risalah yakni Allah memperkenalkan nabinya kepada kepada semua hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dengan kebenaran wahyu yang diturunkan oleh nabi oleh malaikat Jibril untuk menurunkan wahyu yang benar kepada nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini kita sambung pada ayat yang ke-19 insyaallah sebelum kita fahami maksud-maksud yang tersirat dalam ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala kita baca tuan-tuan puan-puan dekat rumah ke dekat pejabat ke buka surah An-Najmi muka surat 526 insya-Allah malam ni kita baca ayat yang ke-19 hingga saya cuba selesaikan hingga ayat yang ke-25 lebih masa kita boleh bawa ke bawah lagi ya insya-Allah Semoga bila kita baca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kita niat supaya Allah memberi kefahaman kepada kita tentang maksud sebenar ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah. A'anzu <tik> min ash Bismillahirrahmanirrahim. A'farain tumulat wal-uzza. ومنات الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هو ان هي الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان يتبعون الا الظن وما تهوى الانفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى ام للانسان ما تمنى bilillahi alakhiratu wal ulam sudakallahu alazim itu daripada ayat 19 hingga ayat yang ke-25 ayat yang 19 juga merupakan dakwah surah kita tengok baru ni perkara pokok yang Allah nak nak bagi tahu ialah tentang tentang uh, fak utama, tajuk utama yang diperbahaskan iaitu tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak ceritakan tentang kesamaran masyarakat musyriki Mekah mengenai mengenai Allah. Mengenai Allah yang ini tauhid dalam ibadah dan tauhid dalam isti'anah. Tauhid dalam ibadah iaitu hanya Allah sahaja untuk kita ibadahi dan Allah sahaja juga untuk minta bantuan dan pertolongan. Jadi dalam ayat yang ke-19 yang kita baca sekejap tadi, Allah tanya, Allah memperjelaskan kepada masyarakat Arab Jahiliyah. iaitu dengan pertanyaan afara'aitumul lata wal uzza afara'aitum maka apa wahai orang Arab wahai penduduk uh, Arab Jahiliyah. maka apakah kamu faham afara'aitum ceritakan kepada kami apa yang kamu faham dengan Allah Tuhan Allah dan juga Uzza. Dua Tuhan bagi orang Arab Jahiliah. Dua kiblat tawajuh. Ha, maka sebelum kita sebelum kita faham ayat ini, maka terlebih dahulu kita kena faham. Kita kena faham suasana ataupun senario masyarakat Arab Jahiliah bagaimana kefahaman mereka. Sebab itu dalam sebelum kita memahami tafsir Al-Quran, dalam, kalau ingat kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia kata bila ketika al-Quran diturunkan Umar mewajibkan untuk orang-orang Arab yang masuk Islam supaya memahami dahulu bagaimana fahaman-fahaman masyarakat Arab jahiliah. Pasal al-Quran turun yang pertama untuk masyarakat jahiliah. Jadi Allah nak memperbetulkan akidah memperbentulkan fahaman di kalangan orang Arab maka Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad supaya mereka faham mereka faham tentang kesalahan-kesalahan mereka sebagaimana kita baca sebelum ini ayat 1 hingga 18 Allah nak ceritakan tentang kebenaran wahyu yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad wahyu benar nak sabit dengan Al-Quran Islam ialah Ugama dalil dan bukti maka Allah berdalilkan benar dia turunkan wahyu original wahyu manusia melekat Jibril yang kuat tenaganya melekat Jibril yang kuat akal fikrannya melekat Jibril yang amat sempurna sifat cantik maka Nabi boleh mendengar Al Quran. Wahyu yang Jibril sampaikan dengan begitu tepat sekali hingga tidak ada kesalahan ataupun kesilapan dalam wahyu. Nasabit setiap wahyu yang Allah sampaikan menerusi malaikat Jibril adalah benar dan tepat sikit pun tidak ada kesilapan. Maka kita membaca Al-Quran yang benar daripada Allah kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW dan tujuan utama dia yang kita nak baca tadi Allah tegur golongan golongan masyarakat jahiliah kesamaran-kesamaran mereka. Jadi di sini apa dia kesamaran-kesamaran orang Arab jahiliah? Apa dia? Kesamaran utama mereka ialah ialah mereka dalam Arab jahiliah ini dia mengatakan untuk mentakbir dunia ini bagi fahaman mereka Arab jahiliah dia mengatakan ada dua perkara cara Allah mentadbir dunia iaitu yang pertama perkara-perkara besar al-umurul izam perkara-perkara utama perkara perkara utama yang kedua umurul haqirah perkara-perkara kecil perkara-perkara besar orang Arab jahiliah tahu perkara-perkara besar Allah Allah yang tentukan gempa bumi buat dunia apa lagi ribut ataupun uh, di lautan, gelombang-gelombang di lautan. Al-Quran menguraikan ada 16 perkara-perkara besar yang orang Arab jahiliah tahu itu dari bawah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menjadi pertikaian ialah perkara-perkara kecil mereka mengatakan aa, mereka mengatakan ada orang lain sebagai wakil Allah. Ini sebenarnya kesyirikan. Dalam ayat Al-Quran, Uh, berulang kali Allah ceritakan man khalaqas samawati wal arda dak siapa yang cipta langit dan bumi wahai orang arab maka layakulun allah nescaya orang arab mengatakan Allah yang ciptakan langit dan bumi maknanya perkara besar cipta langit cipta bumi cipta segala-galanya mereka mengakui yang Allah ciptakan tetapi yang menjadi fahamat kesalahan masalah bagi mereka ialah mereka masih lagi berfahaman perkara-perkara kecil Allah adakan wakilnya di kalangan ini yang kita nak bincang iaitu wali-wali maknanya mereka mengatakan roh-roh wali, roh-roh nabi, malaikat dan jin yang buat perkara-perkara kecil mereka ini yang perlu minta tolong untuk menyelesaikan hajat, menyelesaikan masalah mereka atau meminta memohon hajat mereka perkara-perkara kecil ini mereka minta tolong daripada ruh wali, ruh nabi, malaikat dan jin. Ini yang surah ini nak ceritakan. Bagaimana kesamaran-kesamaran tersebut? Takut-takut, takut-takut kesamaran tersebut ada pada orang akhir zaman ini yang kononnya mengaku Islam tetapi akibat kejahilan tak faham al-Quran tak bertadabur Al-Quran, maka mereka lebih teruk lagi daripada orang Arab jahiliah. Pasal orang Arab jahiliah percaya benda-benda besar Allah. Tapi benda-benda kecil saja mereka meletakkan keyakinan kepada wali-wali tadi. Jadi, siapa dia wali? Afara'aitumullata wal'uzza. Tolong cerita kepada kami, wahai orang Arab, siapa itu La? Siapa itu Uzza? Sebenarnya tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah, Lat dan Uzza ini ialah wali. Mereka mengatakan wali. Betul pada zaman pada zaman mereka hidup, Lat ini ialah orang alim, perempuan yang alim daripada sekitar antara Mekah dengan Taif. Itu Lat, perempuan yang alim. Begitu juga dengan Uzza di Mekah. Lat la di Mekah ke Taif, Uzza di Mekah itu sendiri al lat dipuja oleh orang-orang taif dan uzat dipuja oleh orang-orang arab dua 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 berhalat dua roh sebenarnya golongan ini orang alim perempuan yang alim masa muda mereka masa mereka hidup mereka menyerahkan masa mereka dengan beramal kepada Allah mereka menolong orang datang buat haji mereka menyedekahkan makanan mereka menyelesaikan segala masalah-masalah masyarakat jadi mereka menjadi popular di kalangan orang Arab kerana baik sangat masa mereka hidup di dunia sebahagian besar masa mereka untuk kebaikan jadi apabila mereka mati maka jasa mereka itu penduduk Arab kenang Mula-mula mereka kenang dalam bentuk kubur mereka dahulu. Pergi kubur mereka, mereka menjadi ingatan sebagai semangat. Lama-lama, lama-lama datang syaitan-syaitan membisikkan kepada orang Arab ini, "Wahai wahai Syekh, dia kata dia kata mereka itu baik masa dunia, mereka itu kesayangan Allah. Jadi bila mereka kesayangan Allah, apa salahnya kamu berbaik dengan roh dia?" Ha, tapi dia tak nampak roh dia tak nampak roh pasal dia tak kenal dah lama sangat generasi demi generasi maka dia khayal khayalan mereka mereka membentuk roh-roh yang mereka anggap tok wali tadi kerana mereka demi kebaikan dia masa dunia mereka anggap Allah telah melantik Lab dan Uzza ini sebagai wali mereka mengukir mereka merukir lembaga bentuk muka, hidung, tangan, kaki, lak dan uzah tadi dalam bentuk patung-patung. Sebagai ingatan. Mula-mula untuk ingat. Untuk kuatkan mereka tawajuh ni. Kiblat tawajuh mereka. Untuk mereka lama-lama mereka fokuskan. Untuk kiblat tawajuh mereka. Yang mereka fokuskan penumpuan ibadat kepada orang yang mereka puja tadi mereka pergi kubur-kubur mereka mereka buat upacara-upacara tertentu untuk kononnya nak merapatkan hubungan dengan Allah. Ha, mereka bukan menyembah patung tersebut, tapi ada roh di belakang patung tersebut yang kononnya Allah suka dengan patung tersebut, Allah suka dengan roh tersebut, maka bila dia berbaik dengan roh, maka permohonan mereka, hajat mereka Allah kabulkan. Masalah mereka Allah selesaikan dengan perantaraan roh-roh tadi. Allah jawab dalam surah Az-Zumar sebagai contohnya, mana buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Dia kata kenapa kamu semua patung? Dia kata mana buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tak semua patung. Kami tak sembah dia Bodohlah kalau kami sembah batu Bodohlah kalau kami sembah kayu Kami hanya nak mendekatkan kami dengan Allah Dengan cara merapatkan hubungan Dengan makhluk kesayangan Allah Memandangkan orang alim Allah sayang dengan dia Bila kami rapat dengan dia Kononnya doa dia kepada Dia akan doa dengan Allah Wahai Allah tolonglah kami sekian-sekian Di pasal kami tak dengan dia ha, ini Maka kesalahan yang besar di sini Ialah mereka berbaik dengan ruh-ruh dalam bentuk patung tadi untuk merapatkan hubungan dengan Allah. Jadi Allah jawab, itulah merupakan kesyirikan. Ha, sedangkan amalan-amalan mereka benar. Mereka bagus. Mereka ikut amalan-amalan kononnya agama Nabi Allah Ibrahim. Suhuf Nabi Allah Ibrahim, mereka tak lengkap. Mereka hanya dengar daripada tok nenek mereka saja, mereka beramal, bila datang saja orang buat haji mereka tolong. Mereka agak anggap mereka khayal, mereka syak saja ini ajar ajaran Nabi Allah Ibrahim. Tapi amalan-amalan kan ada yang betul, ada yang tak betul. Mereka nikah kahwin mereka, mereka ada wali, mereka cerai, mereka tolak uh, raja'i, tolak ba'in. Mereka sembelih binatang, semua sekali ada. Mereka komplit. Mereka solat, mereka berpuasa, mereka sa'i, mereka tawaf. Ada semua ajaran-ajaran tersebut. Tetapi, akidah mereka, fahaman mereka syirik kepada Allah Subhanahu SWT kerana mempercayai, mempercayai ruh-ruh tadi untuk perkara-perkara kecil mereka minta dengan ruh-ruh tadi. Itu Lat dan Al-Uzza sebenarnya. Jadi untuk kita akhir zaman ini, kalau kita berkiblat tawajuh, tawajuh dengan perkara-perkara dunia yang banyak sekali sekarang ini, hiasan-hiasan kubur, satu golongan-golongan tu yang pergi kubur, berbuat amalan-amalan tertentu, baca zikir-zikir tertentu di kubur, dikhawatiri amalan-amalan ini minta pertolongan daripada orang yang meninggal tadi. Tanya mereka, kenapa kamu sembah kubur? Tak ada. Kami kami tak pernah sembah kubur tetapi kami apa salahnya kami melawat ha, dia dia tazkiyah kat situ kami kami melawat mereka untuk sebagai sebagai ulama ha, sebenarnya dalam hati mereka wallahu taala alam sekiranya mereka ada niat nak minta bantuan dan pertolongan perkara-perkara tadi kepada tadi maka mereka telah berlaku syirik kepada Allah Subhanahu wa taala pasal keyakinan akidah mereka yakin ruh tadi boleh minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala mengapakan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu kesilapan kesilapan mereka ini sebenarnya punca lat dan al uzza kita baca lagi dua yang ketiga wa mana ukhra dan mana lat Uzza mana Uh, yang ketiga, yang ketiga dan yang lain itu mana tiga orang, tiga ruh ini Allah tanya wahai orang Arab, kamu kenal tak Al uzza mana yang kamu minta bantuan, yang kamu minta pertolongan, yang kamu yakin dengan dia boleh tolong kamu itu apa dia ini? Uh, tolong bagi tahu kami. Kenapa kamu minta dengan ini? Adakah dia mendengar permohonan kamu? Adakah dia berkuasa boleh menyelesaikan masalah kamu? Adakah dia mampu kabulkan hajat kamu? Cuma bagi tahu kami. Allah tanya bentuk ayat pertanyaan. Ha, uh, maka adakah berkuasa mereka-mereka ini? Tiga ini. Manat ini sebenarnya berhala yang terletak di antara Mekah dengan Madinah. Jadi orang Madinah, Arab Madinah banyak minta bantuan. Perkara-perkara kecil tadi kepada dia angkat uh, ruh manat. Ini seorang perempuan. Manat ini dalam kitab tafsir ialah bomoh perempuan. Ha, bila bomoh perempuan, dia popular. Maka bila dia bomoh perempuan, bila dia masa muda dia, dia baik. Dia baik, dia tolong itu, tolong ini. Bila dia mati, maka golong syaitan datang membisikkan ah, ha, ini orang alim. Allah telah lantik dia menjadi wali. Maka Allah menjadi wakil, dia boleh tolong masalah Anak-anak buah dia ini, penduduk Madinah ini. Kalau kamu ada masalah kecil-kecil, pergi minta dengan dia lah. tak ada jodoh nak kahwin ke. Tak? Rezeki kurang ke. Apa lagi? Demam sakit, patah ke. Pergi jumpa dengan dia. Pasal benda kecil-kecil itu, doa dia tu mustajab. Dia bila kamu pergi jumpa dia, maka dia bagi tahu Allah, wahai Allah, ini orang kita, tolong selesaikan masalah dia. Ini fahaman dia. Maka dia pun jumpa bomoh tadi. Kalau tanya dia, Bomo kuat, buah mokot kan yang tolong kamu wahai syek. Dia kata tak ada. Tak ada kami percaya dengan dia. Tapi kan Allah berkuasa, Allah berkuasa untuk bagi pertolongan kepada bomoh ini. Dia letak Allah tolong tapi dia menggunakan perantaraan bomoh tadi untuk minta dengan Allah. Ini kesilapan dia maka itu pun merupakan kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana meyakini meyakini Allah akan tolong mereka kerana ada sekian-sekian kerana Allah malu dengan dia ke Allah takut kita akan baca bab penjelasan selepas ayat ini. Boleh? Eh? Maka di sini di sini uh, manat manat ini uruh bomoh perempuan yang banyak berjasa masa di dunia, dia ini mungkin dia betul, mungkin dia baik tapi kesilapan ialah masyarakat masyarakat yang meletakkan melantik dia menjadi wali wali boleh menyelesaikan masalah patah kaki ke susah nak beranak ke dia boleh tolong ha. dia meletakkan nama dia meletakkan kuasa dia siapa dia rakyat tadi masyarakat tadi kenapa dia sahaja mereka-reka tak ada dalil bukti dalam kitab tak ada sebarang dalil bukti yang mengatakan Allah lantik wakil kepada dia atau eh? ukhra maka di sinilah tiga kesilapan tiga kesamaran masyarakat yang jahiliah takut-takut takut-takut masyarakat kita pun ada fahaman yang semacam ini kalau kita tanya masyarakat kita saya tak percaya dengan saya saya tak syirik bahasa saya tak sembah berhala orang Arab dulu sembah berhala manat uzza Lat apa lagi? Banyak berhala, tiga lebih berhala. Contoh satu lagi, uh, ubul. Ubul ni duduk atas Kaabah, dia atas Kaabah tersebut. Berbagai-bagai bentuk berhala. Kami tak semua berhala, kami tak syirik. Ha, sebenarnya, sebenarnya kita kena tengok ayat ini. Bukannya berhala tapi siapa di belakang berhala tersebut. Uh, sebab itu orang syiah percaya dengan siapa dia? Dia minta Madad Hussein Madad Hasan, Madad Ali minta pertolongan. Minta pertolongan dengan dianggap Hasan sebagai wali, Hussein sebagai wali, Nabi sebagai roh Nabi. Dia minta benda-benda macam ini. Dia dia bertawasul dengan roh-roh macam ini. Itu kesilapan dia. Itu orang syiah. Dikhawatiri orang Islam pun menyeru Nabi kita ini. Minta dengan Nabi. Ada ajak minta dengan Nabi. Keluarkan duit ribu-ribu pergi Mekah, pergi buat haji ke, pergi buat umrah ke, dalam masa sama pergi kubur Nabi, minta dengan Nabi apa-apa saja perkara-perkara menyanggahi ayat ini. Ini yang nak cerita ini, ruh Nabi ke, ruh wali ke, kita tidak benar dibenarkan sama sekali memohon dengan dengan makhluk Allah, ruh Nabi ke, ruh wali ke, malaikat ke jin ke tak dibenarkan minta hanya minta dengan Allah ini yang Allah nak ceritakan dalam ayat ini jadi ini kita cerita bab wali banyak masyarakat kita melantik wali kita agak kalau dia alim kita oh dia tok wali tu itu tok wali sekarang tok wali zaman dulu pun tak putus-putus lagi wali besar wali panjang dah pergi di kubur sungai di pulau besar di kelantan tok panjang di berbagai-bagai tok wali kita lantik ini sekarang yang dulu Syekh Qadir Jalani. Tok Wali juga dia kata. Betul lah Syekh Qadir Jalani orang alim. Orang hebat. Ulama besar. Tetapi yang salahnya masyarakat ini salah. Melantik dia dengan meletakkan dia dengan berbagai-bagai pangkat. Berbagai-bagai kelebihan. Dia kata apa? Dia kata Syekh Qadir Jalani ini ketua segala wali-wali. Wali kutub pun di bawah. Di bawah kutub utara ada wali. Kutub selatan ada ada wali. Maka wali Songo lagi. Berbagai bagai wali. Dia cerita lah. Wali ini ada kuasa. Wali Syekh Kadir Jalani dia kata. Dia sultan kepada wali-wali. Ketua wali-wali. Syekh Kadir Jalani dia kata. Hebat dia. Dia boleh jaga masa. Dia boleh stop pergerakan masa. Ini bentuk-bentuk tarikat. Yang mengamalkan percaya dengan perkara-perkara ini. Ini sama. Sama dengan bentuk yang Allah ceritakan. La uzza, Kamu bagi nama, kamu bagi kelebihan itu kesalahan kesalahan masyarakat yang pada wali-wali itu itu satu bab wali ya eh? kena jaga-jaga kena jaga-jaga tengok orang alim sikit mati kita kata dia dia wali kita agak sendiri, kita namakan sendiri boleh uh, selesaikan masalah selesaikan sebarang hajat itu pertama bab wali yang kedua Allah nak ceritakan tentang masyarakat juga kesamaan juga mereka mengatakan mereka meminta pertolongan dengan malaikat-malaikat ha, orang Arab kesamaan yang kedua tadi wali ruh-ruh wali dipuja sekarang ini dia puja malaikat pula malaikat puja macam mana mereka di kalangan masyarakat Arab masyarakat Arab jahiliah mereka mengatakan mereka mengatakan siapa melekat Melekat dia katakan Anak perempuan Allah ha, Daripada mana melekat ha, Tengok pandai-pandai dia -pandai reka ini Sedangkan mereka mengatakan Dia mengikut Nabi Allah Ibrahim Daripada mana dia mengatakan uh, Dia mengatakan melekat ini anak perempuan Allah Ah ha, rupa-rupanya dia hanya mendengar daripada bisikan-bisikan syaitan tadi dia dengar saja sedangkan suhuf Nabi Allah Ibrahim tak ada pada mereka pun maka mereka mengatakan malaikat anak perempuan Allah daripada mana pasal Allah berkahwin dengan jin bangsawan bila Allah kahwin dengan jin bangsawan keluar anak malaikat itu anak perempuan Allah jadi kalau nak ada hajat ada masalah mintalah anak perempuan Allah bila minta dengan anak perempuan Allah maka malaikat ini anak perempuan dia Allah sayang dengan malaikat dia maka dia pun bagilah segala masalah ada hajab oh, ini orang kita minta dengan kita kita bagilah ha kononnya dia berperwatakan berfahaman sedemikian itu melekat. Jin tadi pula, ha, Jin tadi pula dia kata, Jin pun kena minta juga dengan dia melekat. Pasal anak perempuan Allah. Jin tadi ketua jin ni, Isteri Allah dia kata, Tugas tak jin bangsa-bangsa jin, jin yang lain dia kata, Jaga kawasan-kawasan tertentu. Kalau kita nak pergi musafir, Nak keluar ke Padang Pasir, Kita kena seru. Uh, apa, Ya, say, ya, say, ya, say, ya Sayyidina ha, hazal, wahai, wahai Wahai ketua, Wahai jin yang satu, kamu bagilah anak cucu nak men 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 merentasi padang pasir takut-takut takut kami sesat ha. dia minta jin dia minta jin sebagai penghulu dia wahai wahai datuk datuk jin tolonglah anak cucu nak lalu pasal aku tahu kamu satunya penjaga padang pasir sekian-sekian Nampak tak? dia minta jin pasal apa jin ini Allah bagi kuasa dengan dia pasal orang kepercayaan juga pada pandangan dia kita pun sama jaga hutan pun ada jin dah jaga laut ada nabi roh nabi jaga laut jaga uh, kebun hutan, uh, kebun-kebun pun ada nabi jaga nabi Ilyas jaga ikan nabi Daud uh, jaga pertanian jaga ikan nabi Khidir kita letak nama ini masalah sama tak sama ingat kesamaran orang Arab dah ada pada kaum kita yang tak memahami ayat-ayat al-Quran terutamanya tak belajar ayat-ayat seperti mana yang kita baca sekarang ni Allah nak bongkarkan kenapa kesalahan kepercayaan masyarakat Arab kepada roh-roh wali mereka percaya roh-roh nabi malaikat dan juga jin mereka percaya dengan suasana semacam itu sedangkan orang Arab jahiliah ini sepatutnya mereka tak nak anak perempuan bagi dia anak Tapi dia bagi Allah anak perempuan. Bagi dia, dia tak nak anak perempuan. Pasal orang Arab jahili ini, bila dapat anak perempuan, dia sedih. Kenapa dia sedih? Pasal bila dapat anak perempuan, bagi dia, anak perempuan ini tak ada hasil. Bila pasal tak ada hasil, dia orang musafir, musim sejuk ke, musim panas ke, dia akan pergi ke Syam, dia akan berdagang ke dengan Yaman. Mesti sejuk, mesti panas. Tapi dia kata kalau dia anak perempuan tak boleh pergi. Bila tak boleh pergi takut-takut orang orang uh, rogo dia ke orang bunuh ke menjadi satu ancaman dengan dia. Yang kedua, dia suka berperang. Bila berperang perempuan tak boleh pergi berperang, maka merosak tak ada tenaga bagi dia. Yang ketiga, yang ketiga dari segi dari segi bila pergi perang mereka akan bawa anak-anak isteri mereka. Bila mereka kalah, musuh akan tangkap anak isteri mereka dan diseksa dia jadi pelacur ha, ini menjadi malu kepada keluarga jadi atas faktor tersebut mereka tak nak anak perempuan tapi untuk Allah mereka mengatakan untuk perempuan untuk dia nak laki ini Allah akan jawab nanti buruknya PL orang Arab jadi orang Arab tak nak anak perempuan atas dasar faktor ekonomi atas dasar malu kepada keluarga maka sebab ada juga mereka membunuh anak-anak perempuan. Walaupun mereka tahu pembunuh itu merupakan satu kezaliman. Sebagai besar mereka tahu tapi ada juga yang buat semacam ini pasal perkara-perkara tadi. Jadi mereka tolak anak perempuan tapi mereka nak untuk Allah. Ha, uh, ini yang kata. Alakumul zakaru walahul unsa. Apakah benar? Ka, apakah bagi kamu? Kamu nak anak laki, kamu suka laki. Walahul unsa dan baginya perempuan. Pelik kamu ni orang Arab. Kamu, kamu tak nak anak perempuan. Kamu bunuh masa bayi. Tapi kami mengatakan mereka anak kami. Pelik kamu ini. Tilka izan kismatun diza. Ada. Ah, tilka tilka izan. Itu demikian perkara yang kamu ini pelik. Kamu bagi kamu kami perempuan. Kamu untuk laki pelik kamu ini. Kismatun. Pembahagian yang kami tomahkan. Pembahagian kamu reka semacam ini. Diza. Tak adil. Ah, okay. Tak adil. Kami yang kamu tak nak, kamu bagi tahu kami. Yang kamu nak, kamu bagi kamu. Ini tak adil. Kismatul uh, diza. Pembahagian yang tidak adil. Uh, maka ini satu tamparan. Tuan-tuan, puan-puan yang muliakan Allah. Satu tamparan kepada masyarakat jahiliah. Allah bantai mereka. Pelik kamu, wahai orang Arab. Yang kamu tak nak, kamu bagi aku sebagai Allah. Yang kamu lelaki, kamu nak. Ini kamu pelik. Ini merupakan tomahan-tomahan kamu. Maka ini satu tamparan. Maka Allah bongkarkan dalam ayat semacam ini perangai jeleknya, peliknya, bodoh dangkalnya pemikiran orang Arab jahiliah yang Allah bantah uh, dalam bentuk ayat supaya Nabi baca dengan mereka. Lalu Allah bagi jawapan kepada mereka. Wahai orang Arab, bukan semacam itu. Bukan semacam itu. Sepatutnya, sebab kamu ni pelik sangat, yang kamu seru roh Nabi itu, yang kamu seru ruh wali itu Yang kamu seru melekat itu Yang kamu seri, seru jin itu Yang kamu bagi kuasa-kuasa semua itu Inhiya yang kamu suruh Tidak lain Untuk apa? Illa kecuali Asma'un sammaitumuha antum. Kamu yang namakan sahaja. Ruh sekian-sekian. Buat sekian-sekian. Di wadi sekian. -sekian penjaga tu kamu namakan dia roh uh, roh jin jaga kawasan A, malaikat jaga kawasan B, sekian-sekian wali jaga kawasan. Itu kamu yang namakan saja. Aku tak pernah ada dalam kitab aku mengenai perkara ini. Tapi pasal kamu tak baca kitab aku, kamu tak faham kitab aku, maka kamu saja namakan. Uh, inhiya illa orang yang kamu puja, orang yang kamu seru, orang yang kamu bergantung harap, inhiya illa kecuali apa dia? Asma'un samaitu tuhu samai tumuha antum. Kamu saja namakan dia. Kamu saja reka-reka. Kamu saja bomoh sekian boleh menyembuhkan patah. Ha, maka itu wali patah. Maka kita pun pergilah dengan kubur sekian untuk sembuhkan penyakit. Kena perbuatan orang. Kubur sekian boleh menyelesaikan masalah. Kamu pergilah dengan sekian. Kamu tak dapat anak. Pergi pula daya bunting. Kononnya penjaga pula boleh memberi ke, boleh menolong, menyelesaikan masalah, kamu tak dapat anak berbagai-bagai, kamu yang namo tu, aku tak pernah namo aku, cuba cek dalam kitab aku, cuba cek dalam hadir nabi aku, ada tak aku nyatakan, aku bagi kuasa kepada ruh wali ke, ruh nabi ke, malaikat ke, jin ke, yang boleh menyelesaikan, ajak kamu, boleh menyelesaikan masalah kamu, ada kata ada wahai wahai pembaca al-quran sama itu muha antum kamu saja reka benda-benda tersebut dengan bisikan-bisikan syaitan syaitan ini yang yang datang oh syek kamu tengok tak dia tu alim dia tu dia tu uh, alim sangat jadi kalau kamu nak sekian-sekian pergi jumpa dengan dia itu tujuan kamu eh? maka antum kamu yang buat kalau tak kamu pun wa abaukum ibu eh, bapa kamu teriak kamu kamu hanya mengambil daripada Tok Nenek kamu lagi. Jadi Tok Nenek kamu katakan, Ibu Umuh itu sekian-sekian boleh menyelesaikan masalah sekian-sekian. Kamu pun ikut benda-benda tersebut. Ini kesilapan-kesilapan. Mana sama ada kamu namakan, kamu reka sendiri fadilah ke kamu namakan dia. Ataupun Tok Nenek kamu buat abah ukum Ibu bapak-bapak, ibu bapak kamu yang buat benda-benda tersebut. Tengok Allah. Sepikit, terang, jelas. Allah kata kamu reka benda. Tapi kamu kenapa kamu yakin dengan perkara-perkara ini? kesamaran, kesamaran akidah. Nah. Sedangkan Allah kata ini Allah jawab apa? Ma anzalallahu. Ti Allah tidak menurunkan. Tengok, Allah menafikan terus. Ma anzalallahu. Allah tidak pernah turunkan. Biha padanya min sultanin dari keterangan-keterangan yang jelas. Allah tak pernah turunkan. Tak ada tuan-tuan. Bacalah kitab daripada surah Al-Fatihah surah pertama hingga surah 114 An-Nas tak ada sebarang ayat yang Allah katakan aku namakan sekian-sekian untuk kabulkan permohonan sekian-sekian. Tak ada cek lah Mana Quran daripada 6000 lebih ayat ini ataupun hadis ada yang sahih tak ada mengatakan Allah bagi kuasa kepada roh wali ke, roh nabi ke, malaikat ke, Jika ke ada kuasa kuasa begini hanya masyarakat. Hanya manusia yang dipengaruhi oleh syaitan yang terpengaruh dengan ini yang yang dengan suka rela ataupun terpengaruh dengan dengan perkara-perkara perkara, -perkara bisikan-bisikan syaitan ini maka sebenarnya bagaimana punca dia dah, dah bahan bukti Quran pun tak ada hadis yang sahih pun tak ada habis kenapa kamu ini Allah jawab lagi in yattabiuna dan tidaklah lain kamu mengikut kamu yang menyeru nabi kamu yang menyuruh wali kamu yang menyuruh malaikat kamu yang menyuruh jen ini ayatabiuna kamu mereka mengikuti dah illa kecuali zanna sangkaan ataupun khayalan kamu agak-agak kamu reka kamu khayal ha, duduk malam-malam kamu khayal oh dulu dulu baik kalau baik sangat ini mesti Allah bagi dengan dia. Ah ha, kita kata mesti. Sebab tu kalau kita tanya tuan-tuan puan, kita yang pergi atas perkara-perkara luar asbab, dah. Perkara pergi luar asbab, pergi di Johor ke pergi di Kedah ke manakah ke, satu bomoh itu dia boleh buang segala penyakit. Sakit gigi pun dia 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 ketuk ah ha, dia ketuk apa? Dia ketuk paku di pokok kayu. Ha. Logik kata logik perkara ini, dia percaya. Dia kata, apa dia orang alim. Dia baca dia. Ha. Dia kata, kita minta dengan kita tak minta dengan dia kita dengan Allah ha tapi dalam hati dia dia berkeyakinan Allah akan bagi dengan si si kononya si ustaz ataupun bomoh yang boleh menyelesaikan hajat boleh menyelesaikan masalah atas perkara-perkara luar asbab dia namakan oh bomoh patah bomoh kena perbuatan orang bomoh penyakit bomoh covid 19 dibuat direka pasal apa ha dia mereka. Sedangkan Allah tak nyatakan. Maka sedangkan zona mereka agak. Mereka khayal. Tengok orang baik sikit, roh baik. Oh dulu dia baik. Dia pun rasa-rasa. Kalau dia baik, mesti Allah tolong dia. Pasal dia baik. Allah kesian belah dengan dia. Allah sayang dengan dia. Jadi Allah tolong kita tu pasal Allah kesian dengan dia. Ha, Allah malu dengan dia. Allah sayang dengan dia. Sebab tu, itu dipanggil ada benda lain syafaqah riah. Pertolong atas dasar kasih sayang. Tak ada bagi Allah kalau dia kata dalam kitab dia baru ada di bagi hak nabi dia barulah ada kalau tak ada itu bukan dalil dan bukti sebab Islam terletak atas dalil bukti ada dalil baru boleh amalkan akidah yang jelas pada amalan maka sini Allah kata in yattabi'una mereka mengikuti illa kecuali azanna kecuali sangka khayalan semata-mata kenapa khayalan wa ma tahwal anfus atau hawa nafsu saja mereka mengatakan pengaruh kawan-kawan pengaruh masyarakat pengaruh nafsu mereka bergerak atas orang cerita wah oh, aku pergi sana terus sembuh ha, mereka pun percaya dengan sembuh merupakan kebenaran kalau sembuh itu mesti Allah bagi dia kata sedangkan sembuh Allah menyelesaikan masalah Allah menyelesaikan memberi segala hajat dengan dua keadaan dengan Allah redha ke dengan Allah murka ke Allah bagi dengan Allah murka bila tak ikut syariat dia lawan dia punya undang uh, tak dalil tak ada bukti maka Allah bagi dengan dengan murka dia kalau ikut syariat pasal Allah bagi syariat setiap ayat al-Quran merupakan syariat jadi bila kita ikut segala peraturan ikut syariat maka dapat keredaan Allah lawan syariat dah lawan syariat Allah tak nyatakan siapa-siapa pun tak boleh minta hajat atau masalah atas perkara-perkara luar asbab tadi, maka dia mereka lawan syariah, maka walaupun sembuh, walaupun benar, walaupun hajat dikabulkan, walaupun masalah diselesaikan, tapi hajat dikabulkan, masalah diselesaikan dengan kemurkaan Allah, bukannya dengan keredoan Allah. Jadi apa guna kita dunia ini hanya sementara, sana yang kekal, ada kita takut nak pergi menemui Allah dengan dengan kemurkaan dia. Wa ma tahwal anfus. Dan apa yang mereka inginkan? Mengikut hawa nafsu. Wahai orang Arab. Kamu ikut hawa nafsu. Kamu ikut khayalan saja. Kamu ikut ajaran Tok Nenek. Kamu saja. Yang tak ada dalil bukti daripada suhuf Nabi Allah Ibrahim. Sedangkan kami bagi walaqad jaahum dah sungguh telah datang pada mereka ha, sedangkan aku bagi datang pada para nabiku walaqad jaahum aku bagi kepada kamu apa dia mir rabbi dari tuhan mereka al hudah petunjuk apa dia petunjuk al quran aku bagi turunkan kitab al quran aku turunkan surah an najmi surah an najmi surah makkiyah surah turunkan di Mekah. Perikah awal peringkat awal Islam di Mekah lagi aku pastikan bahawasanya originalnya Al-Quran daripada aku aku turunkan malaikat Jibril yang kuat tenaga yang kuat uh, ingatan yang sempurna rupa parahnya menyumpai yang sempurna bagi tahu nabi aku dalil original Al-Quran tapi walaqad jaahum sungguh terdatang pada mereka Nabi aku baca kepada kamu. Setiap rumah Nabi aku pergi jumpa kamu. Dah. Nabi aku tunggu. Setiap rumah Nabi aku pergi tak baca ayat-ayat. Kenapa kamu tolak? Walakot ja'ahum mi huda. Dan sungguh terhadap pada mereka dari Tuhan mereka petunjuk. Tapi mereka menolak ayat-ayat Al-Quran. Dahulu, sekarang. Kita tak tolak ayat Al-Quran kita mengaku setiap orang Islam tak tolak al-Quran tuan-tuan puan-puan setiap rumah saya yakin ada minimum satu al-Quran tetapi tetapi adakah mereka faham apa yang mereka simpan bertahun-tahun al-Quran sebiji ataupun dua biji kat rumah mereka tersebut ataupun mereka sahaja baca saja setiap bulan puasa mereka baca tadarus tiga kali sebulan khatam al-Quran adakah mereka memenuhi tuntutan Al-Quran, faham setiap arahan-arahan Allah, setiap kesamaran-kesamaran mengenai mengenai tau, tau, uh, tauhid fil ibadah, tauhid fil isti'anah, tauhid dalam syafaat, adakah mereka faham? Sebagaimana surah An-Najmi ini, sedangkan Allah turun mengenai macam ni, walaqad ja'ahum mir rabbihimul huda, tapi mereka tolak, mereka tak nak terima, mereka tak faham ayat-ayat kami. Jadi kita kalau kita tak faham ayat-ayat Allah, dikhawatiri kita pun dua kali lima semoga Allah jauhi kita. Ini yang yang kita tekankan sangat baca masuk kelas-kelas tadabbur Dengar semua semua sekali kata-kata Allah daripada surah An-Nas, daripada surah Al-Fatihah hingga surah An-Nas. Cuba dengar kata-kata Allah semua sekali. Bila dengar ayat-ayat tauhid macam ini, tak boleh memuja ruh Nabi, tak boleh memuja ruh wali, tak boleh memuja malaikat, tak boleh ada perasaan bergantung pada jin tersebut. Maka ini merupakan kata-kata akidah. Perkara-perkara tauhid. Maka kalau kita tak faham ayat-ayat macam ini, dikhawatiri amalan kita benar. Amalan kita banyak, solatlah kita, dah buat haji lah kita, berinfak lah kita, berpuasa lah kita. Tetapi, bila akidah lari, kita lebih kurang sama dengan orang Arab jahiliah. Mereka buat amal. Tolong haji, buat haji, tawaf sa'i. Buat puasa, sunat, buat semua sekali. Dah, tetapi akidah mereka lari pasal mempercayai roh nabi, roh wali, jin dan malaikat ini maka segala amalan mereka itu Allah tak akan terima. Allah tak akan terima tuan-tuan puan-puan bila kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah eh uh, itu akan terima buat amalan macam-macam banyak macam mana amalan pun bila akidah kita tak benar tak mengikut kita syi kepada Allah SWT Allah tak akan terima itu bab uh, bab ini tetapi wala bagaimanapun tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah kebanyakan manusia kebanyakan masyarakat ini kebanyakan masyarakat ini suka sangat khayat suka sangat percaya dengan perkara-perkara luar Sebab perkara-perkara yang ganjil-ganjil perkara yang ganjil -ganjil, pelik-pelik perkara, perkara yang boleh mereka nampak menimbulkan kepelikan dekat luar maka Allah buat ayat buat ayat ini dah bila manusia percaya kepada kebenaran bila dia ada masalah pergi seru roh-roh tadi Allah bagi kesembuhan tak dapat anak pergi kepada ayah bunti sebagai contohnya tiga bulan mengandung Maka, mereka percaya pasal benar berlaku. Penyakit yang pelik-pelik, uh, bomoh tenung, ustaz tenung saja, atau ustaz tangkap jin dia, sembuh penyakit dia. Pasal dia kata, jin telah bersarang dia banyak. Maka, sembuh segala penyakit dia. Maka, dia pun percaya dengan kebenaran dikhayal benda-benda macam ni maka Allah tegur golongan-golongan -golong ini pada ayat yang ke-24 itu amlil insani matamanna atau bagi manusia itu apa yang mereka inginkan mereka sebut qaya tersebut mereka percaya mereka ingat mereka uh, kebenaran merupakan cita-cita mereka matamanna ini ialah cita-cita tanpa bukti ha cita-cita tanpa bukti. Mereka khayal saja. Mereka khayal kau ya mereka boleh terbang bila mereka boleh terbang aa, mereka mengatakan wali itu boleh seru kalau seru wali sekian-sekian boleh dibagi baca ayat-ayat sekian maka dia boleh terbang aa, dia menyuruh ahli silat dia menyuruh hantuah dia baca ayat-ayat baca betul baca ayat kursi baca tiga kul ah lepas tu dia berseru ya pendekar hantuah adalah ayat-ayat dia ya pendek sekian-sekian bila disuruh suruh pendekat hantuah tersebut, maka kononnya dia yakin hantuah boleh menjelma dalam diri dia, maka dia pun boleh jadi pendekat. Maka dia pun bersilap. Tak pandai bersilap tapi dengan menyeru roh hantuah, maka dia bersilap. Maka itulah jin. Jin yang menyamak masuk diri dia. Maka mereka pun yakin dengan itu. Maka am lil insani ma tamanna atau bagi manusia yakin berjaya dengan amal apa yang mereka khayalkan mereka nak apa? Mereka nak sakti. Boleh parang dia boleh terbang. Ha, maka mereka belajar ilmu terbang. Mereka nak tikam taklut. Maka mereka pun menyeru. Cari kononnya, pakai cincin sekian-sekian kayu koka ke, kayu kapal Nabi Nuh. Mereka reka lah. Mereka mencari uh, pakai cincin. Di cincin mereka, mereka masuk ayat. Tahu? Cincin ayat ni mahal. Kalau harga cincin biasa itu RM600, pergi masuk ayat, dia double RM1,200 pergi jumpa dengan satu ustaz Cincinnya cincin aku bagi ayat bagi ayat pakai cincin ini rezeki kamu tak akan tak akan pupus orang tengok kamu orang suka orang kesian kamu ada projek yang besar-besar pergi jumpa menteri saja menteri tengok cincin kamu pasal ada ayat itu maka menteri akan tunduk dengan kamu ah itu cincin tadi maka mereka adakah manusia ingin dapat benda itu mereka khala tersebut Allah kata dengan menyeru perkara-perkara tadi mereka mengatakan roh wali, jin, malaikat dan uh, apa tadi roh wali tadi bertolong tapi kita tak sedar. Kita mengatakan itu ikhtiar. Itu itu kesamaran dia. Kita mengatakan kita ikhtiar atau atau dasar Allah akan bagi pertolongan. Kita meletakkan tadi yang kita uh, tadi Amlil insani matamanna Adakah uh, manusia boleh Apa yang diinginkan dengan khayalan-khayalan mereka ini Arti, Bukan macam itu Wahai hamba Bukan macam itu Wahai pembaca-pembaca Al-Quran Segala sesuatu Kamu dapat ke Kamu tak dapat ke Hajat kamu tercapai ke Masalah kamu diselesaikan ke Bercanggah dengan syariah ke Tak bertanggah dengan syariah ke Rujuk kitab kami Rujuk hadis kami. Kalau sama dengan kitab kami, maka kepada itu aku rato. Bercanggah dengan kitab kami, ada dalil dan bukti dapat boleh kamu buat tersebut, maka itu aku rato. Tapi kalau bercanggah dengan kitab kami, berlawan dengan, dengan hadis Nabi kami, maka segala hajat itu, segala masalah tersebut, maka kamu dapat dengan kemurkaan aku, wahai hamba. Pasal? segala sesuatu atas dunia ini falillahi mili Allah mili aku falillahi al akhiratu wal ula segala kehidupan dunia segala kehidupan akhirat aku hak aku tapi aku bagi al-Quran aku hantar nabi untuk kamu ikut tetapi kenapa wahai hamba dah walaqad ja'ahum mir rabbihimul huda aku turun al-Quran aku kenapa kamu tak nak belajar kitab aku kenapa kamu tak nak faham kenapa kamu tak bedak -ta arhan-arhan aku ancaman-ancaman aku tabsyir khabar-khabar gembira aku takhwif ayat-ayat ancaman aku betul ayat-ayat lain ayat-ayat aku pujuk berbagai-bagai bentuk wahai hamba pembaca al-Quran dalam 16 istilah kita belajar. Allah pujuk kita, Allah tegur kita, tegur lembut, tegur keras. Allah berbuat berbagai-bagai bentuk ayat ancaman, ayat gembira dalam ayat Al-Quran. Kenapa hamba kamu tak faham? Maksud istilah-istilah dalam ayat yang aku turunkan dalam ayat kami. Kenapa hamba? Pasal aku turun Al-Quran, kamu mendustakan. Mendustakan ini termasuk orang yang lalai leka untuk belajar memahami ayat-ayat Allah. Lalai leka untuk mengambil perkara-perkara tauhid dalam ayat Allah. Sedangkan tuan-tuan yang dimuliakan Allah, dua per tiga Al-Quran, cerita bab akidah tauhid, akidah tauhid. Tiga perkara asas. Risalah Nabi. Tauhid. Nak kenal Allah takut dengan Allah, taat dengan Allah, hari akhirat. Dah tahu dah ada hari akhirat, kenapa kamu tak ada ikhtiar nak kenal hari akhirat untuk belajar ancaman-ancaman, bila aku buat ayat-ayat neraka, itu aku mengancam kamu. Ayat-ayat gembira aku tentang syurga aku, aku buat ayat-ayat tabsyir, indahnya syurga. Kenapa kamu tak berulang kali baca ayat-ayat aku, ayat gembira dan ayat menakutkan? Wahai hamba, kalau kamu baca kamu faham. Aku punya ayat-ayat ancaman aku. Niscaya kamu takut dan kamu berikhtiar nak datang menemui aku di hari akhirat nanti. Tapi, kamu lalai leka. Bila kamu lalai leka, kamu memandang rendah. Memandang mudah. Dan tak bagi prioriti untuk memahami ayat-ayat kami. Sedangkan, kitab-kitab lain. Buku-buku lain. Kamu berhempas pula. Bermati-matian belajar. Tetapi ayat aku yang 114 surah, 30 juzu ini pun kamu tak nak cuba habiskan sekurang-kurangnya sekali dalam seumur hidup kamu wahai hamba. Ha? Sedangkan falillahi alakhiratu <tuhu> walula. Sedangkan milik aku di dunia dan akhirat milik aku. Bila kamu buat bercambah dengan arahan aku, maka aku akan murka dengan kamu. Bila kamu buat sama dengan apa-apa selain aku maka aku akan redha dengan kamu. Ha, itu ini merupakan bentuk-bentuk ayat. Ha. Boleh? Ini setakat ini roh nabi, roh wali kita dah belajar eh? uh, ibadat tauhid fil ibadah, tauhid fil isti'anah. Maka kita ayat dalam Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada-Mu sahaja ya Allah aku beribadat. Hanya kepada mu saja Allah aku minta bantuan dan pertolongan bila Allah ceritakan sifat-sifat dia. Alhamdulillah aku buat kamu. Aku cipta kamu. Rabbil alamin aku jaga kamu. Ar-Rahmanir Rahim aku urus takbir kamu. Maliki yaumiddin kau mati kamu, akulah raja bila kau mati nanti. Bila kamu kena sifat aku wahai hamba maka ucaplah olehmu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena aku saja Aku saja yang diibadahi, aku saja yang diminta tolong. Aku saja, jangan kamu ibadat dengan makhluk-makhluk lain, roh nabi, roh wali, malaikat dan jin tadi, jangan kau minta hajat dengan roh nabi, roh wali, malaikat dan jin tadi, jangan kau minta tolong roh nabi, roh wali, malaikat dan jin tadi. Empat golongan ini, pasal bila kamu buat tersebut, kamu akan syirik kepada aku. Bila syirik kepada aku, wahai hamba, maka aku tak akan reda dengan kamu. Aku akan tak terima amalan-amalan kamu. Dosa yang paling besar. Abang tanya Nabi, wahai Rasulullah, apa dosa yang paling besar? Adakah dosa bunuh orang? Adakah dosa berzina? Adakah zolim zah paling besar? Nabi kata, syirku billah syirik kepada Allah merupakan dosa yang paling-paling besar tuan-tuan. Ini bentuk syirik yang kita belajar, syirik ibadah, syirik minta bantuan pertolongan. Aa, yang ke, syirik yang terakhir yang kita belajar ini syirik dalam syafaat. ini pun sama. Wa kam malikin fis sama dan berapa banyak dari malaikat-malaikat di langit. Aa, yang kamu kata malaikat itu merupakan anak perempuan Allah berapa banyak malaikat-malaikat di langit. Tuhan tahu berapa ramai malaikat di langit. Satu hadis. Satu kali puluh ribu dia tawaf di Baitul Ma'amur. Satu hari dia keluar. Maka esok lepas itu melekat puluh ribu lain pergi sambung. Dia keluar sehingga kiamat. Orang yang pertama tak sempat nak tawaf di Baitul Tujuh puluh ribu satu kali tawaf. Maka dia keluar. Yang lain masuk rm ribu Sehingga Daripada zaman dahulu Hingga kiamat Tak sempat Yang pertama tadi Nak mengulang Tawaf di Baitul Itu ramanya melekat-melekat Di langit Ramanya melekat Ber Tak terkira Tak terkira melekat ramanya Itulah makhluk Allah Yang special. Nah, jadi kenapa kamu nak mengatakan malaikat ini anak, anak perempuan Allah? Malaikat ini ialah makhluk ciptaan Allah khusus yang untuk memberi 100% ketaatan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu malaikat. Malaikat ini Allah cipta khusus, bukan lelaki, bukan perempuan, bukan jantan, bukan tak ada, bukan. Dia makhluk khusus Allah ciptakan tugas dia ialah untuk taat semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis Nabi itu ada sahabat tanya bagaimana cara kami nak berbaik dengan malaikat? Nak berbaik dengan malaikat, kamu kena duduk dalam majlis ilmu yang di dalamnya ada dibacakan ayat-ayat Allah baca ayat-ayat Allah malaikat yang ramai-ramai akan turun dia akan perhatikan di mana ada orang belajar memperbesarkan ayat Allah baca ilmu-ilmu Allah ayat wahyu Allah dia tengok dia akan turun dia akan turun dia berdoa dengan wahai Allah ampun dosa dia beri rahmat dengan dia in doa dia doa malaikat akan turun itu malaikat bila malaikat turun tuan-tuan puan yang dimuliakan syaitan akan lari Allah ciptakan dua golongan malaikat dan jin. Jin yang bentuk syaitan tersebut, tugas dia nya dia nak kita buat jahat saja atas kita. Ikhtiar kita. Dah kita baca al-Quran, dah tahu dah. Al-Quran cerita satu bab terakhir Al-Quran cerita bab hari akhirat. Dah tahu dah nak pergi hari akhirat, kita kena buat syariat. Berkawan dengan malaikat, buat nak berkawan dengan malaikat, kita kena buat perkara-perkara baik Terutamanya baca ayat-ayat Allah Memahami ayat-ayat Allah Mereka akan mari syaitan akan lari Itu ikhtiar Tetapi tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Kalau ikhtiar kita Kita tak ada ikhtiar Untuk pergi ke hari akhirat Pasal kita tak yakin Mulut yakin akan mati pergi hari akhirat Itu hanya mulut Tetapi keyakinan sejati Yang ini, kita tidak ada ikhtiar nak pergi menemui Allah. Bukti tidak ada usaha nak mempelajari ayat-ayat Allah duduk dalam majlis ilmu yang malaikat memenuhi ruangan untuk kebaikan pasal Allah cipta malaikat kalau nak kebaikan duduk dengan malaikat nak kejahatan duduk dengan syaitan tapi kita tak nak dengan malaikat kita tolak tolak kebaikan tolak syurga yang Allah bagi kak jemputan kepada nabi kita wahai bagi bagi kak jemputan supaya bagi syurga aku Tapi umat tolak Umat tolak kan Tak nak usaha untuk Belajar memahami Belajar beramal Belajar mengajar ayat-ayat Allah Belajar memahami dan beramal Beriman dengan dia Maka kita tolak Bila kita tolak Tiap-tiap hari kita Berkawan dengan syaitan Itulah kerja syaitan tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan. Maka wa kam mim malikin fis samawati dan berbanyak malaikat-malaikat di langit. Tengok ah. Ha? La tuni tidak berguna. La tuni syafa'atuhum. Syafa'at ataupun pertolongan mereka. Ada setengah-setengah orang tu suka meminta syafa'at dengan malaikat. Ha, ini Allah buat dengan malaikat tadi, dengan roh nabi, dengan wali. Ha, ini bab syafaat. Syafaat syafa ini apa dia syafaat? Syafaat ini merengankan hukuman ataupun menghapuskan hukuman. Bila hari akhirat kita memohon syafaat. Jadi bagi kita Allah kata seramai ramai malaikat tak boleh kita minta dengan dia. Tak boleh minta syafaat dengan selain daripada Allah Subhanahuwataala. Tetapi kebanyakan masyarakat sama Masyarakat mengatakan boleh minta syafaat dengan nabi, boleh minta syafaat dengan wali, boleh minta syafaat dengan malaikat, boleh minta syafaat dengan selain daripada Allah Subhanahu. Tapi sini Allah nafikan. Selama agama sahib ayat bab malaikat selapak dapat malaikat dengan Allah, la tu'ni syafa'atuhum syai'a. Ah. Sikit pun mereka tak boleh bagi pertolongan dengan kamu. Mintalah bagaimana kamu tak boleh pertolongan. Syai'a ah sikit pun illa kecuali min ba'di an ya'dhan Allah. Sebab bahawa Allah izinkan. Allah izinkan baru boleh yakni syafaat tuan-tuan puan-puan dimulakan uh, tak sempat kita belajar mengenai depan bab syafaat lah bak, panjang lagi bab syafaat ni saya uraikan bab syafaat ini berapa jenis syafaat syafaat ini dalam al-Quran hanya satu syafaat saja yang syariat iaitu syafaat bil izni setiap syafaat mesti Allah izinkan ay ya zanallahu yang Allah mengizinkan baru syafaat ha uh, liman kepada siapa? ya sya'u wa Allah akan baik pada siapa saja yang dia reda. Bagaimana cara Allah nak reda? Allah nak reda syafaat dengan satu syarat. Apa dia? Man. Aa, man yahdi bilhaq. Sesiapa yang bersaksikan kebenaran sesiapa yang tak menyeru roh wali sesiapa yang tak menyerukan roh nabi sesiapa yang tak menyeru roh roh malaikat sesiapa yang tak menyeru bom bomba atau keluar biasa atau siapa saja yang tak beri keyakinan dengan apa saja betul luar asbab maka baru dapat syafaat ah. jadi tugas nabi tugas wali ini hanya membacakan senarai yang anya zanallahu hanya baca senarai yang Allah bagi yang Allah izinkan Allah izinkan dengan syarat mayyadi mayyadi bilhaq dengan kebenaran dengan yakni mati dalam iman mati dalam kalimah la ilaha illallah tak buat perkara-perkara tauhid yakni tak buat perkara-perkara kesamaran seperti mana masyarakat Arab Jahiliyah yang cerita bab tadi. Insya-Allah minggu sekali lagi saya buat sama kata syafaat. Ini bab tauhid fil ibadah, tauhid fil isti'anah, insya-Allah minggu depan tauhid dalam memohon syafaat. Takut-takut kita khatib, kita memohon syafaat dengan nabi, memohon syafaat dengan wali, memohon syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kononnya ada syafaat Qahriyah Kononnya ada syafaat Kasih sayang Tak ada Dalam Al-Quran Syafaat hanya syafaat bil izni Dengan izin Allah sayani Man syahida bil haqq Sesiapa yang beriman Sesiapa yang mati Dalam kalimah tauhid saja yang tidak syirik Sesiapa yang faham Beramal dengan ayat-ayat sebagaimana surah An-Najmi, surah 19 hingga surah yang ke-26 insya-Allah bila kita faham beramal dengan ayat ini insya-Allah Allah jauhi kita daripada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala wallahu taala alam auzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad Allahumma faqina fi din alimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil Allahumma fiqna lima tuhibbu wa tardha waj'al akhiratana khairan minal ula Radina billahi rabbahu wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasuluh. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.